Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima al-Khatib lima sabaq nasir al-haq bil haqq wa ala ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Okey. Jadi malam ni saya nak kongsi tentang perkara yang berlaku sekarang ni, iaitu cuaca panas yang boleh menyebabkan kita jadi dehidrasi dan seterusnya, menjadi stroke haba ataupun kejutan haba, stroke ataupun kejutan haba terhadap badan kita lah. Jadi cuaca yang panas hingga suhu dikatakan di negara Malaysia lah, di Malaysia, negara lain lagi tinggi lah kan. Di negara kita pun dah 34, 35, 36 darjah Celsius. Okay. Walaupun ada hujan tapi suhu panas, panas terik. Kita duduk dalam rumah pun, tempat teduh kita terasa panas. Apatah lagi dalam kereta kan, Masya Allah. Kalau kereta kita parking dekat luar kan, di luar kawasan teduh, maknanya direct kepada pancaran sinar matahari yang terik kan, tengah hari ataupun petang ataupun pagi pukul 10, 11, 12 pun dah panas lah kan. Pukul 3, pukul 4 memang panas terik kan. Kita masuk kereta pun tak tahan, berbahang kan, sehingga terpaksa kita buka pintu, buka tingkap dulu, baru boleh pasang aircon kan. Jadi begitu. So cuaca fenomena alam ni kita kena harungilah. Ini fenomena alam yang memang berlaku lah. Semua orang kena lah, tak ada yang terlepas. Kecuali orang dekat kutub utara, kutub selatan kan. Gitu. Baik, bagaimana kita nak mengelakkan atau mencegah daripada terkena stroke haba sehingga ada berlaku kemudaratan sampai yang pengsan, ada yang telah meninggal dunia lah, masya-Allah, sampai masih dia kan. Okay, baik. Jadi nasihat oleh doktor dan pakar-pakar pemakanan, kita kena banyak ambil cecair, minum air, dan juga makanan yang tinggi air cecair, seperti buah-buahan dan sayur-sayuran segar kan. Bukan minum air sajalah. So dengan buah-buahan, jus buah-buahan yang kita perah, kita blenderkan buat jus, macam buah naga, buah apple kan, pisang pun boleh, ataupun buah tembikai, timun pun boleh dijuskan, dan kita minum untuk menseimbangkan tubuh kita dari segi suhu badan, dari segi terhidratnya tubuh kita, sel tubuh kita. Bila tubuh kita terhidrat, maksudnya air yang kita minum tu akan diserap lah kan, diserap dalam darah, daripada perut masuk dalam darah kan, masuk dalam darah, dan dia mengikut aliran darah pergi kepada sel-sel kan, seluruh tubuh kita, dibawa kepada seluruh tisu-tisu dan organ seluruh tubuh kita, dan diserap dalam sel-sel setiap tisu dan organ. Jadi ini yang penting. Kalau air tu tak dapat terserap dengan optimal dalam sel, maka air tu kurang sifat menghidratkan. Boleh ke kita minum air tapi air tu tak dapat diserap dalam sel tubuh kita kan? Macam pelik bunyi kan, macam tak logik je. Patut kita minum air, dia akan serap dalam sel. Sebab apa? Sel kita terbina daripada selaput sel yang dilindungi oleh molekul protein dan lemak dan sedikit karbohidrat. Jadi molekul lemak yang menjadi struktur membran sel kita, selaput sel, untuk menghalang daripada kemasukan benda-benda asing ke dalam sel, benda-benda yang tak sepatutnya.
benda toksin, benda-benda yang mungkin memudaratkan, bahan kimia, bahan racun kan. Jadi tak semua dapat memasuki sel dengan cara pengangkutan pasif. Pengangkutan pasif maknanya bila dia bahan ni dekat dengan sel terus masuk tanpa ada bahan molekul pembawa yang menggunakan tenaga kan. Jadi secara pasif maknanya semua benda boleh masuk. Jadi tidak begitu. Jadi untuk menyelamatkan sel kita lah. Gitu. Jadi kita perlukan sebenarnya air dan juga mineral elektrolit supaya cecair yang kita minum, air yang kita minum, makanan yang kita makan dapat diserap cecairnya, molekul airnya, elektrolit dia, zat dia, nutrisi dia, nutrien dia kan, mikronutrien dan juga makronutrien, kalori yang kita makan, oksigen dan juga faktor-faktor phytonutrien lain sebagai antioksidan dapat diserap dalam sel untuk manfaat sel kita lah. Jadi air begini yang memberi manfaat yang optimal kepada sel tubuh kita, yang dapat menyejukkan tubuh kita. Kalau kita minum air, dia lalu je, lepas tu dia lalu melalui sel-sel kita lah, dia pergi kat tisu-tisu kan, dia lalu je, dia tak apa-apa masuk. Dia masuklah sebahagian, tak secara optimal. Dia lalu, lepas tu terus dibawa ke buah pinggang dan dikumuhkan supaya kencing. Jadi air begini, air yang cecair yang begini dan air yang begini yang tidak dapat menghidratkan tubuh kita secara optimal. Jadi badan kita akan kurang manfaat lah dari segi penghidratan. Penghidratan ni untuk mengawal suhu tubuh. Pentingnya penghidratan sel tubuh kita untuk mengawal suhu tubuh, menseimbangkan cecair dan juga elektrolit. Cecair dan elektrolit ni dia bergerak dari satu ruang kompartmen kepada ruang kompartmen yang lain. Dari maksudnya dalam tubuh kita ni ada 3 kompartmen. Satu ruang atau kompartmen antara sel, kompartmen atau ruang dalam sel, dan kompartmen ruang di luar sel, extracellular compartment, lepas tu intracellular compartment dan intercellular compartment. Kan? Maknanya air dalam plasma darah, cecair di dalam sel dan juga cecair di antara sel-sel limfatik dipanggil gitu kan. Jadi benda ni, air dan elektrolit dalam ruang-ruang 3 ruang ni perlu saling ada mobilization, pergerakan supaya dia seimbang. Ada apa yang masuk dalam badan kita, makanan dan cecair, air yang masuk bersama elektrolit dapat dibahagi-bahagikan, dapat dimobilize, digerakkan daripada kompartmen luar sel ke dalam sel dan juga ruang antara sel. Jadi barulah kita dalam keadaan yang terhidrat secara seimbang. Dia tak boleh berlebihan juga, tak boleh berkurangan. Cecair dalam sel, elektrolit dalam sel akan menyebabkan kita kurang terhidrat kan. Jadi kita boleh banyak proses-proses dalam sel akan terganggu lah kan. Proses homeostasis, keseimbangan dalam tubuh kita, dalam sel, luar sel dan ruang antara sel dari segi tekanan cecair dan juga elektrolit, kepekatan cecair dan kepekatan elektrolit mesti seimbang. Baru diwujudkan keseimbangan dari segi tekanan darah, tekanan dalam sel kan, dan juga air dan elektrolit tu yang masuk ke sel tu penting untuk fungsi enzim
tindak balas biokimia yang memerlukan enzim, kan. Tindak balas elektrik, redox potential, ada electrical potential, redox potential dalam sel kita untuk proses-proses metabolik, kan, untuk menghasilkan tenaga, menjana tenaga ATP. Ini semua memerlukan air dan elektrolit untuk menggerakkan, ada air yang masuk, ada air, molekul air dan elektrolit yang keluar daripada sel, begitu. So benda ni dikawal oleh tubuh kita dengan cantik, dengan keadaan yang seimbang, homeostasis, kan. Barulah tidak berlaku kekontangan dalam tubuh kita. Jadi stroke haba di musim panas ni, kita perlu menjaga perkara ni, menghidratkan sel tubuh kita. Maknanya kena pastikan kita minum air secukupnya, dan kualiti air yang dapat menghidratkan sel. Air yang macam mana dapat menghidratkan sel? Air yang mempunyai kandungan mineral elektrolit, maksudnya ada sodium dia, ada potasium dia, ada magnesium, kalsium, kan, dan klorid, itu unsur-unsur elektrolit dalam sesuatu air minuman cecair. Kalau dalam jus buah-buahan dan sayur-sayuran memang dah ada benda ni lah, secara alami memang dah ada. Sebab tu kita tak cukup hanya minum air, kita kena makan jus buah-buahan, makan sayur-sayuran segar, ulam-ulaman, untuk membantu menghidratkan sel-sel tubuh kita dengan efisien, dengan optimal, untuk mengelakkan kita daripada berlakunya stroke haba, dehidrasi melampau, kan. Bila air tak masuk sel, tak berlaku pertukaran cecair antara ruang-ruang luar sel, dalam sel, maka lebih mudah kita terkena kesan sampingan, kesan mudarat, adverse effect daripada cuaca panas yang makin tinggi, yang melampau, yang boleh menyebabkan keadaan stroke haba, bila berlaku dehidrasi, kan. Kan begitu. So kita kena pastikan kita minum cecair yang cukup, tak semestinya air kosong saja, kan. Dan juga jus buah-buahan atau buah-buahan segar, dan juga sayur-sayuran, ulam-ulaman. Ini memastikan tubuh kita dapat terhidrat dengan berkesan. Jadi kita lebih robust, tak sensitif, lebih tolerate dengan cuaca panas, begitu. Cuaca panas. Buah kurma kita makan sebelum sarapan pagi, ambil 3 biji ke 5 biji ke 1 biji, kan. Sebelum kita ambil buah kurma, kita minum air kosong dulu, kan, 1 gelas atau 2 gelas, kan. Dapat membantu menghidratkan sel kita dengan efisien. Dan kita bangun tidur, walaupun kita tidur, kita tak aktiviti, tapi cecair keluar melalui wap air pernafasan kita, pernafasan paru-paru keluar sebagai wap air, kan. Jadi dalam cuaca panas ni lebih cepat, lebih banyak cecair akan keluar. Dan juga melalui perpeluhan, belakang kita akan berpeluh, badan kita berpeluh, sebab cuba untuk menstabilkan, menseimbangkan suhu badan supaya dia tak naik lebih daripada 37 darjah Celsius. Suhu normal tubuh kita ialah 36.9, 37 darjah Celsius, kan, tak boleh lebih. Jadi air ni sangat penting untuk memelihara suhu tubuh kita yang normal, range yang sempit, betul, kan. Jadi air akan keluar melalui peluh, melalui pernafasan kita walaupun masa kita tidur. Jadi kita bangkit tidur, kita minum air, 1 cawan atau 2 cawan, sebaik 2 cawan lah, 300 ml, 400 atau 500 ml, ataupun 600 ml, ikutlah keperluan tubuh kita, kan. Tapi seloknya 2 cawan. Saya musim panas ni memang biasa saya minum 1 cawan je, 1 cawan dalam 180 ml. Kalau 2 cawan dalam 360 ml, ni cawan macam ni kecil ni. Ni 200 ml tak sampai ni, 180 ml. Kena ambil 2 cawan baru dapat 360 ml. Kau boleh 3 cawan, dapat setengah liter, kan. Kalau gelas, gelas ni tak ada. Kalau gelas dalam lingkungan 250 ml atau 300 ml, kalau gelas besar 300 ml, kan. Jadi kita boleh minum 1 gelas atau segelas setengah atau 2 gelas.
kan. Lepas tu kita ambil buah kurma. Kurma kaya potasium kan, elektrolit, magnesium dan juga mikroelemen lain, dan pastikan cecair ini diserap dalam sel-sel seluruh tubuh kita supaya dapat menghidratkan sel-sel tubuh kita dan dapat diseimbang, dikawal suhu tubuh kita. Jadi mana-mana bahagian tubuh kita dapat di-maintain suhu pada 36.9 37 darjah Celsius. Mekanisme ni sebenarnya dikawal oleh tubuh kita, otak kita kan. Ada switch kat otak kita. Mana-mana bahagian tubuh kita, tisu-tisu organ yang mula maksudnya menerima tekanan panas daripada luar kan. Jadi tempat tu akan dapat bagi isyarat untuk melakukan penyejukan oleh dengan cara air. Air akan digerakkan ke sanalah, ke bahagian tisu sel-sel tersebut kan, diserap dalam sel kan, kemudian berlaku perpuluhan kan, begitu. Jadi bahagian otak khususnya dan bahagian jantung, paru-paru kan, organ-organ dalaman kita ni semua perlu maintain suhu yang normal pada setiap masa, setiap saat. 37, 36.9 darjah Celsius. Jadi penting peranan air untuk memelihara suhu tubuh yang optimal, yang normal 37 darjah Celsius, 36.9 darjah Celsius kan gitu. Jadi bagaimana boleh berlakunya stroke haba? Bila kita tak minum cukup air, dan air yang kita minum pula tak kualiti rendah, air yang kurang menghidratkan. Jadi mesti ada mineral elektrolit, sedikit garam sodium mesti ada dalam tu. Dalam buah-buahan, sayuran yang segar alami, memang Allah SWT dah jadikan makanan kita, sayuran, buah-buahan, ikan, daging, semua ada sodium, ada potasium, ada kalsium, ada klorid kan, dan juga mikroelemen yang lain. So elemen mineral yang kuantiti yang sedikit-sedikit, itu pun memberi manfaat untuk menghidratkan sel. Sebab ada proses-proses biokimia dalam badan kita memerlukan benda ni untuk kefungsian sel-sel tubuh kita begitu. So penting kita jaga air. Air yang menghidratkan, air yang mempunyai structured molekul yang halus, hexagon. Selalu kita sebutkan air hidrogen. Hidrogen ni air yang mesin-mesin yang menghasilkan hidrogen terlarut dalam air gitu. Air hexagon, macam-macam lah air. Dan air yang saya suka, air yang disimpan dalam bekas tanah liat labu sayung. Itu sangat menghidratkan. Bila kita minum, dia terus diserap, tak rasa pun kita berkocak-kocak dengan air, dan menyejukkan badan kita kan. Dia maintain suhu badan kita gitu. Bukan sejuk, mana sejuk macam peti ais tu, tak kan. Dan air labu sayung pun lebih sejuk rasa dia kan, gitu. Dan dia sangat bermanfaat untuk menghidratkan sel, untuk menghalang daripada berlakunya dehidrasi. Jadi penting juga volume air yang kita ambil, dan juga kualiti air yang kita ambil. Jadi volume air kita ambil ikut keperluan tubuh kita lah. Mungkin 2 liter, 2.5 liter, 3 liter sehari kita kena ambil. Air kosong lah. Termasuk juga air yang kita minum sebagai teh hijau, teh yang sihat lah cerita. Teh hijau ataupun susu, itu masuk dalam 2.5 hingga 3 liter. Bukan air kosong saja, kita kira 2-3 liter kan. Dan juga air temikai, buah temikai yang kita makan, buah naga, buah pisang, semua tu kaya air dan juga sayuran segar, ulam-ulaman, ulam raja, daun daun raihan, daun kemangi, daun selasih kita makan, salad jus lemon minum air cuka apple, cuka peraman. Itu semua membantu memelihara suhu tubuh kita yang normal. Cuka pun sangat menghidratkan, membantu menghidratkan sebab dia ada asid organik. Asid organik membantu juga menghidratkan sel tubuh kita.
tadi mineral, asid organik kan, dan air yang mempunyai structure molekul yang halus, structured water, gitu. So jadi minumlah air. Kalau air botol, kita beli air botol yang bermineral, air bermineral, sebab dia dapat diserap ke dalam sel seluruh tubuh kita untuk menghidratkan, jadi untuk mengelakkan berlaku strok haba, gitu. Okay, alright. Jadi sepanjang hari, jadi tadi sebelum sarapan pagi kita bangkit dah minum air kan, 2 gelas, 300, 400 ml, 500, 600 ml, ikutlah. Kalau berpuluh banyak kan, jadi kita kena minum air banyak. Dan ambil garam sedikit, secubit, garam bukit ke garam laut ke kan, kita ambil sedikit untuk menggantikan sodium yang keluar melalui perpeluhan. Kita berpeluh banyak, jadi kena tambah sedikit garam, baru air tadi berkualiti, dapat menghidratkan sel kita. Dan garam bukit dan garam laut, dia ada sodium, potasium, kalsium, zinc dan macam-macam lah elemen yang lain kan. Ini dapat bermanfaat secara optimal untuk fungsi sel. Bila dia menghidratkan sel kita, dia dapat membantu menjalankan ataupun menyediakan sel untuk kefungsian, pelbagai kefungsian sel dalam tubuh kita lah. Bukan hanya untuk mengelakkan dehidrasi dan strok haba. Semua tu akan membantu tubuh kita lebih resisten terhadap strok haba, secara menyeluruh, secara holistik, gitu. Bukan hanya minum air saja, air yang tak ada mineral, yang tak ada berkualiti kan. So barulah tubuh kita resisten, lebih tahan lasak dengan cuaca panas yang kita alami sekarang kan, begitu kan. Dan kita elaklah makanan-makanan yang sangat meradangkan, yang mengandungi proses food, yang tidak mengandungi zat mikronutrien, yang tidak mengandungi mineral yang seimbang, hanya mengandungi sodium saja. Tak boleh juga mengandungi sodium. Kita perlukan sodium, potasium, magnesium, kalsium dan seterusnya, mikro elemen yang lain. Maknanya unsur-unsur mineral yang sedikit yang diperlukan juga, itu semua kita perlukan tu. Puluhan unsur elemen, mineral, unsur surih dipanggil, semua kita perlukan, baru dapat manfaat dan kita resisten. Kita resisten dan lebih tolerate dengan keadaan cuaca panas sekarang, gitu kan. Kalau kita banyak makan processed food, refined food kan, makan gula putih lah, minyak refined, minyak masak, tak ada zat, tak ada antioksidan. Nasi putih kan, tepung putih, kuih-kuih semua putih-putih ni tak ada mineral, tak ada electrolyte kan. Jadi kita kena top up dengan sayur-sayuran, buah-buahan. Air saja tak cukup, kena top up dengan buah-buahan, sayuran kan. Dia akan membantu. Dan sedikit gula, dalam buah-buahan memang dah ada gula secara alami. Gula dalam buah-buahan tu sangat bermanfaat untuk membantu menghidratkan sel juga. Ada satu jenis semalam saya baca daripada doktor daripada US, cakap kita perlu juga minum air yang ada sedikit manis, sedikit gula kan. Gula yang terdapat dalam buah-buahan kan, untuk membantu menghidratkan tubuh kita. Maknanya air yang dapat memasuki sel kita secara optimal dan dapat manfaat kepada sel. Kita perlukan sedikit semua nutrien. Bukannya kita buat satu diet yang ekstrim, yang totally tolak sesuatu nutrien yang memang kita perlukan kan. Setiap nutrien kita perlukan. Kita tak boleh, sodium tak boleh, tak makan langsung garam, low sodium diet kan. Ada setengah orang takut dengan potasium, tak makan potasium. Ada setengah orang takut nak makan gula, tak makan kan. Macam-macam tak banyak sangat dia punya apa orang kata, diet yang ekstrim ni lah. Tak, kita ambil semua benda, asalkan benda tu bersifat makanan. Lebih-lebih lagi yang di secara alami kan, yang diamalkan sunnah, kita ambil semua benda dengan keadaan yang seimbang,
mengikut keperluan tubuh kita, kan. Jadi makanan juga, jenis makanan yang berkualiti juga, yang bersifat whole foods, yang mengandungi semua zat-zat makro mikronutrien, termasuk juga elemen elektrolit tadi, mineral, yang pelbagai jenis mineral, bukan sodium potasium saja, tak, baru dia dapat menghindarkan kita daripada terkena dehidrasi dan seterusnya stroke haba, kan. Begitu. Simptom-simptom stroke haba tu insya-Allah tak berlaku, kan. Betul. Ini saya cerita dari segi macam mana kita nak mengoptimalkan tubuh kita supaya tubuh kita dapat terhidrat dan badan kita lebih resistant dengan cuaca panas sekarang. Begitu, kan. So faham lah, kita jaga minum air yang secukupnya, air yang berkualiti, makanan yang berkualiti, kan. Makanan yang ada mineral, air yang ada mineral, elektrolit, Lepas tu kalau perlu garam, ambil sedikit garam, sebab kita banyak berpeluh mengeluarkan garam yang banyak, kan. So kena ambil garam sedikit. Kalau tak nanti kita kekurangan sodium dalam darah, low sodium dalam darah, panggil hyponatremia. Itu menimbulkan simptom pula, kan. Jadi sebab tu kita perlukan simptom stroke haba, bila sodium rendah boleh menyebabkan kita dehidrasi dan jadi stroke haba. Bukan sebab minum air saja kena jaga, kita perlu jaga elektrolit, pengambilan elektrolit secukupnya, sodium, potasium, semua sekali lah, bukan sodium saja, kan. Tapi kalau perlu banyak, kena makan garam sikit, ubuh garam dalam air secubit. Tengoklah sekali ke 2-3 kali, ikut keperluan tubuh kita lah, kan. Okey, itu dia punya konsep dia lah, macam mana kita nak jaga badan kita daripada dehidrasi dan seterusnya, mengelakkan risiko terkena stroke haba tu, kan. Gitu. So kita kena jaga semua ni, cecair yang menghidratkan, air yang berkualiti, kita kena jaga elektrolit, mineral dalam badan kita, kan. Buah-buahan memang cantik, tapi banyak buah-buahan yang potasium tinggi, tapi ada buah-buahan yang sodium lebih tinggi, ada juga, kan. Macam buah pisang, potasium tinggi, kurma potasium tinggi, buah avocado, orange, semua potasium tinggi, kan. Banyak, kan. Benda-benda masam pun begitu juga. Jadi kita kena seimbangkan potasium dengan sodium. Ambil garam. Garam ni akan seimbangkan potasium dan sodium yang ada dalam badan kita. Perlu dua-dua ni. Potasium duduk dalam sel, sedangkan sodium duduk di luar sel. Jadi kita perlukan keseimbangan supaya tekanan cecair seimbang antara dalam sel, luar sel. Barulah kita dapat tercegah daripada terkena dehidrasi dan seterusnya stroke haba. Kena seimbang, begitu, masya-Allah. Jadi kemudian amal minum air sebelum makan, seperti kita sebut sebelum ni lah. Amal minum air sejurus sebelum makan, dan selepas makan hanya 40 minit baru boleh minum. Dan banyakkan minum air masa antara makan, antara meal, between meal lah. Banyakkan minum air, air kosong, air teh hijau, teh hijau bagus juga hidratkan. Air cuka, buah cuka sikit, lemon ke, limau kasturi, buah oren, apple, kan, boleh, semua buah-buah tempatan, temikai, atau buah timun pun sangat bagus menghidratkan tubuh kita, masya-Allah. Kadang-kadang mulut kita rasa macam pekat, rasa tak best, kan. Cuaca panas ni, kan. Jadi kita menaik kosong pun masih lagi rasa. Jadi kita kena makan buah-buahan, jus buah-buahan. Dia akan dapat menseimbangkan balik. Seimbangkan, bukan air saja. Sebab tu minum air saja tak cukup, kena ada buah-buahan, dan sayur-sayuran, dan cuka pun sangat bagus, untuk menghidratkan. Minum cuka campur dengan air, kan. Boleh kita sejukkan dalam refrigerator, tak perlu buat ais lah. Begitu, insya-Allah semoga baik, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.